Di dalam hukum fiqh ada berbagai hukum bagi seseorang yang untuk berkahwin. Secara umumnya adalah akan menjadi sunnah dan wajib bila mana khawatir tergelincir kepada perzinahan, dan makruh bila mana seseorang itu tidak mampu daripada segala seginya. Maka dalam sebahagian bagi mereka para arifin, di antara mereka ada 4 Imam Syekh Abu Ghuddah ada menulis tajuk buku yang bertajuk Al-Ulama Al-Uzzab, ulama-ulama yang bujang. Ada 40 orang. Di antaranya adalah Imam Nawawi. Sebahagian daripada mereka ketika diceritakan apa sebab mereka tidak berkahwin, dikatakan bahwasanya ketika menghayati dan merenungi firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim, wa lahunna mithlul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf, wa lahunna, dan bagi mereka kaum istri mempunyai hak mithlul ladzi 'alaihinna, seperti mana hak yang wajib ditunaikan oleh kaum istri kepada suami. Sebagaimana kita menuntut hak daripada istri, istri mempunyai hak yang wajib kita penuhi. Seorang itu ketika merenungi tentang ayat tersebut, menyadari kalau dirinya belum mampu untuk memenuhi kepada hak istrinya sehingga akan dituntut akan hak yang tidak ditunaikan, maka dia berhenti tidak mahu menikah. Bukan tak mau menikah, tak nak kahwin, tapi kerana takut tak dapat memenuhi kepada hak yang wajib ditunaikan dan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kalangan sebahagian mereka orang-orang yang memahami akan ayat Allah dan diceritakan agar supaya kita sadar dan faham kalau ikatan pernikahan itu adalah mempunyai ikatan yang berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan diceritakan juga di sini akan hikmah daripada pernikahan itu untuk mendapatkan dzurriyyah adalah bukan yang dimaksudkan daripada sini orang itu menghendaki dzurriyyah untuk supaya dzurriyyahnya mati dan bimbing dia nanti di syurga sana. Tidak, satu antara dua. Kalau dzurriyyahnya itu hidup, maka dia termasuk daripada dzurriyyah yang mendoakan kepada ayahnya atau ibunya bila mana meninggal dunia. Kalau meninggal di waktu awal masih kecil lagi, maka termasuk daripada anak yang akan membimbing abahnya atau ibunya ke dalam syurga ataupun memberikan minuman sebagaimana diceritakan oleh Imam Abdullah bin Abi Al-Haddad. Dalam majlis Nabi SAW datang seseorang yang selalu kalau datang majlis baginda Rasulullah, dia datang membawa anaknya masih kecil. Maka setelah itu lama orang itu tak datang. Nabi pun bertanya-tanya kenapa sebulan tak datang. Maka diberitahukan kalau anaknya yang sentiasa dibawa meninggal dunia. Maka dihampiri oleh Nabi SAW. Dan kata baginda Rasulullah, ya fulan, mahukah kamu anakmu hidup kembali dan hidup besar bersama dengan kamu, ataukah kamu mahu dia menunggu kamu nanti di syurga sana untuk membimbing kamu masuk ke dalam? Maka dia mengatakan, ya Rasulullah, aku nak dia bimbing aku ke syurga. Esok pagi dia hadir majlis. Kesedihannya adalah terhapus dengan dihibur oleh Nabi dengan diberitahukan bahwasanya meninggalnya anak itu adalah bukan sia-sia, melainkan adanya ganti dari Allah Subhanahu wa taala yang begitu besar. Dan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha, ketika anaknya Qasim atau Abdullah meninggal dunia masih kecil, susu masih keluar sementara anaknya sudah tidak ada, air susu masih keluar. Maka kata Siti Khadijah mengatakan, ya Rasulullah, andailah anakku ini hidup sampai dia menghabiskan air susu yang ada pada diriku, lepas itu tak apa meninggal. Tengok masih seungkapan ingatan dan kasih seorang ibu kepada anaknya. Kalau kata baginda Rasulullah, anakmu itu disempurnakan susuannya di syurga sana
kalau kamu nak aku tunjukkan dan perdengarkan suara anak kita, aku akan perdengarkan kepada kamu sekarang ini. Kata Siti Khadijah mengatakan, amanna billahi wa rasulih, aku beriman kepada Allah Rasul. Tak perlu kau nak datangkan balik atau nak perdengarkan, aku percaya kepada apa kamu cakap. Artinya adalah orang-orang yang anaknya diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di masa kecilnya, walaupun perkara itu adalah amat merisaukan ataupun perasaan begitu sakit dengan tinggal oleh anak yang masih kecil, hendaklah kita menimbang kesedihan itu dengan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada si ibu atau si ayah yang bersabar. Seorang di dalam kisah surat Al-Kahf, seorang ibu yang mempunyai anak lelaki yang anaknya sedang bermain, lalu anaknya diambil oleh Khidir, dibunuh. Ketika Nabi Musa mempertikaikan akan perbuatan Khidir, dan pada akhirnya diceritakan Khidir memberitahukan wa ammal ghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba rahma. Adapun budak yang dibunuh itu adalah disebabkan kedua ibu bapanya adalah orang yang beriman. Dikhawatirkan budak ini nanti bila mana dewasa akan menjadi sebab kekufuran kepada kedua ibu bapanya, maka dibunuhnya budak itu di masih kecil untuk digantikan kepada budak yang lain yang lebih baik daripada budak yang dibunuh itu. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menceritakan melalui lisannya Nabi Khidir alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, apa yang berlaku kepada si ibu yang ridha yang anaknya itu adalah meninggal dunia pada waktu itu, pada akhirnya ibu dan ayah dan anak yang masih kecil yang dibunuh itu dan anak yang lahir kemudian yang lebih baik daripada anak yang sebelumnya akan berada di tempat yang sama, berada di dalam syurga, sebab yang dibunuh masih kecil pun akan menunggu kepada ibu bapanya di sana. Kalau dewasa menjadi sebab kehancuran dan kecelakaan kepada ibu bapanya. Ridha seorang ibu dan ayah kepada yang bila mana berlaku perkara demikian adalah merupakan satu kabar gembira, walaupun dalam keadaan musibah yang begitu berat. Anak yang kedua yang digantikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena ridha anak yang pertama tadi itu meninggal dunia, anak yang kedua keturunannya setelah dibunuh anak lelaki itu diberikan anugerah cahaya mata perempuan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kedua pasangan ibu bapa itu. Perempuan lahir daripada keturunan perempuan ini ramai daripada para anbiya Bani Israel disebabkan ridhanya kedua ibu bapa kepada anak ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu atau diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.